kita makan burger unta, nampak tu unta. Kita lagi makan apa ni? Burger unta. Macam Syusha, Syusha di Padang Pasir. Tapi Syusha di Tanggung. Kita nak makan burger, kita nak makan burger unta sekarang. Tengok orang ramai gila. Ramai tak? Ramai gila. Orang kat sini tak tahu kita cah. Ya, ramai gila. Ramai gila. Ramai gila. Ramai gila. Hai. Kita tahu bagang, tu burger. Itu burger. No mask sini dah, tak ada mask dah. Okay, Missy mencari jejaka idaman. Mister apa? Missy mencari jejaka. So ini burger dia, burger unta. Kita nak makan burger unta. Kita nak makan burger unta ya. Oh, man, I just can't.